Individu yang menimbulkan atau menyebarkan berita palsu di laman internet berkenaan wabak coronavirus bakal disiasat dan boleh dikenakan tindakan mahkamah. Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas menyifatkan penyebaran berita tidak benar di internet yang mengaitkan wabak itu dengan sentimen perkauman atau agama bukan sahaja menjijikkan tetapi juga membahayakan keharmonian masyarakat majmuk di negara ini. Beliau berkata kebebasan bersuara yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan serta jaminan hak di bawah undang-undang tidak membenarkan mana-mana individu untuk menyebarkan maklumat palsu seperti diperuntuk di bawah Seksyen 3-3 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Tambahnya, tindakan menimbulkan atau menyebar berita palsu yang menyebabkan ketakutan atau kegusaran orang awam boleh didakwa di bawah Seksyen 505-B Kanun Kesesaan. Tegas beliau, Jabatan Peguam Negara dengan kerjasama pihak polis, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC serta agensi kerajaan yang lain bertekad untuk menghalang penyebaran maklumat atau berita palsu berkaitan coronavirus.